Doa-doa kalau ni jalan dia ada rezeki kamu. Saya akan terus letak macam untuk berlakon lah. Macam skrip ni saya dah tulis kan lah. Kita nak kawan ni nak ikhlas. Kita kalau ikhlas kita boleh pergi jauh. Kan? Sampai ke anak cucu lah. Nampak semua ada bakat ni. Semua ada bakat. Orang nak cakap apa biar. Jangan peduli kan. Kita jadi diri kita sendiri. El Idris. Tahu. Kenal kan? Jadi kita tolong promote dia lah. Mana kita akan buat penggambaran penggambaran kat situ. Tadi kau jumpa dia tadi. Tadi. pergi buat video air tebeng lah. Tebeng kan? Tebeng member dia punya. Yang seorang lagi yang selalu dengan dia tu kan? Selalu buat ni. Hari ni Jumaat ni. Dia suruh buat review ke batik dia. Jalan ni. Boleh jalan. Dengan ada. Bukan dengan ada. Kita nak bagi macam meriah gitu kan? Betul. Lepas tu kita ada orang kutuk kata, alah macam gini. Dapat menda kau membazir dunia, membazir masa ni. Macam tu lah. Bila dah 1K kurang kan? Bila dah masuk 1K, lepas tu tengok view semakin naik kan? Kata, oh kau teruskan lagi. Sebab macam Bob ni, saya tengok. Bob ada bakat dalam edit video. Bakat edit video. Yang kawan-kawan ni kira support. Kawan-kawan ni nak tengok bakat dia ni lain macam sikit kan? Nampak ganas sikit. Nanti nak tengok The Willy. Nanti saya rakam. Nanti flag apa semua cabut lah. Pakai safety lah. Helmet apa kan. Helmet ada tak? Kita akan helmet ada. Ada ni. Macam budak-budak ni ikut Abang Bob kan? Nanti saya akan maklum lah pada Abang Bob. Nanti kalau apa-apa pun sendiri maklum kat saya, saya bagi tahu kalau budak ni. Tak apa. Okay. Budak-budak ni kadang-kadang busy, telefon tak bunyi pun tak nanti. Sebab umur pun dekat-dekat je semua. Dekat-dekat je. Okay, macam ni. Untuk job besok, saya dah beli kod untuk dia. Ada watak dia, watak anak ku Ghazali. Anak ku Ghazali. Ini semua salah bapak. Yang ni jadi bapak. Okay, jadi untuk bapak ni macam pakaian tu Abang Bob sediakan macam tu lah. Kain plekat. Pakai seluar dalam lah. Yang tak pakai lah. Pakai bosa. Yang kena tarik dengan anak Ghazali lah. Lepas tu ni apa ni? Baju. Pakai baju Melayu lah. Okay. Baju bang. Betul. Songkok. Tu je. Anak Ghazali tak apa. Pakai ada tak tie? Tie lama apa? Tie sekolah apa? Ada tie sekolah. Mana esok kita syuting nak pagi ke petang? Tak ikut tak sibuk pukul apa? Saya tak tahu jadual lah. Kalau pagi tu saya sibuk sikit lah. Sibuk sikit sebab nak pergi. Okay. Kita shoot lepas Zuhur. Dalam pukul 2. Lepas Zuhur. Pukul 2 esok pukul 2. Tu yang pakaian Abang Bob perlu bawa yang tu. Yang ni saya sediakan kot je lah. Kot hitam. Fit-fit lah. Kira rasa badan lebih kurang lah. Lepas tu nanti ambil kan ni. Kita ada seluar jean. Tak apa seluar ni boleh pakai tak kisah. Okey, adik watak adik gangster. Kira pengikut Ghazali. Dia kata kalau Ghazali buat macam ni ya, kan. Semua kaki tangan Ghazali sanggup mati. Dia yang tu. Kan, okay, ni lah. Support. Nanti abang tambah skrip. Skrip yang ni dah ada lah. Skrip ni untuk skrip ni jangan risau. Abang bantu lah. Cara dia nak buat macam mana kan. Kita jumpa ada Belun lah. Ada Belun. Belun tu kat direct. Tahu. Kedai Set Mata. Dekat buat kat Nalan. Situ. Awang ada tanya apa? Ada nak tanya apa-apa? Ni. Capik tak ada. Apple tak ada. Apple nanti ada masa nanti kita tengok The Willy lah. Ni berarti kan aku. Balik sekarang pula berlatih macam The Willy. Jalan tu. Tapi jangan ramai orang nak berlatih. Pakai helmet isau pelakor apa-apa kan. Malang tak berbau. Rasa lain macam kat hati kan. Rasa macam tak sedap lah jangan. Kalau kita nak angkat rasa lain macam tak payah. Allah bagi petunjuk. Okay makan. Ni saya apa ni YouTuber ni apa subscriber belanja. Okay makan saya gerak dulu. Apa-apa nanti mesej lah. Dah ambil kan. Sama. Sama-sama kita. Subscriber belanja. Berapa? 4 jam.
35. Oh, abang sini 2. Abang ni subscriber saya bayar. YouTube. Eh, naik om. Eh, jumpa lagi nanti ya. Naik om. Naik om. Nah, Ella deh. Ella deh. Apa nama dia? Atik. Ha, dia tak ada? Tak ada. Dia gimana? Keluar pergi di rumah sekejap. Oh, bagi tahu dia King Sediti datang tadi eh? Apa? King Sediti. Kino? King Sediti. K-I-N-G C-D-T. K-I-N-G C-D-T. C-D-T. Okay. Sebab nanti nak buat promosi kedai dia buat YouTube. Oh, okay. Nanti okay. Nak shooting kat sini. Oh, okay. Okay. Nak tengok tempat je eh? Baki ni saya hadiah kat awak. Ambil hadiah-hadiah. Mari sama. Beli ya? Nanti beritahu L eh. Besok saya datang shoot pukul 2.